So today Danbo dengan my friends, tiga-tiga kawan ni, kita akan buat crossbar challenge. Crossbar challenge. So let's go. Paling banyak kena crossbar kira menang. Satu je. Mari naikkan. Wih, dikit lagi. Getting hot. I'm gonna score. Watch this. No look. Lain. Gol. Satu kosong. Buat nombor gila nombor. Tak jadi. Kelas menang. Kelas menang. Okey. Lima kan? Tiga je. Aduh. And that's it. Good video for today. Guys, thank you for watching. Bye. Bye.